saya dikenali ramai kerana ini adalah watak kartun. Aha. Okey, saya seekor burung kan? Seekor burung color kuning yellow. Yellow, right. Okay, saya dilahirkan di Hospital Besar Tawau pada 2 September 1989. Okay. Saya berkhidmat di Seksyen Pengurusan Operasi KWSP Tawau. Ya. Yeah. Dan tempoh perkhidmatan saya tahun ni masuk 4 tahun. 4 tahun, muda lagi. Baru 4 tahun.